Kadang nak pergi pasar malam, Bandar Baru Ampang. Tiba-tiba hujan turun, tadi jerebu. Jadi tak boleh lah, tak boleh nak bergerak. Hujan yang gerimis, walaupun gerimis basah naik baju. Jadi kita singgah dekat Kaltek sekejap, balik lah. Hujan yang ni kan, nak demam lagi susah. Dia ada orang balik tu jalan sana, bawa tu tu traffic light simpang tu nak pergi. Kalau terus tu pergi Bandar Baru Ampang. Kalau ke kiri tu Bukit Belacan. Ke kanan tu dari Kuala Lumpur. Jadi kita tunggu dah dalam 10 minit, 15 minit. Belum minit, 15 minit lah kita tunggu. Nampaknya masih gerimis lagi lah. Motor pun berjalan dalam hujan, menempuh hujan, mengharungi hujan. Ni berhenti ni kata car wash ni, tapi hari ni tak ada bisnes kot, kosong eh, kosong. Rasa baru buka kot ni, nampak pun cantik eh. Itulah, batuk pula kan, batuk sesemua hujan ni. Kalau pergi pasar malam nanti tak tahu pula patut semua ni. Tidak boleh beli buah kan, 3 kilo RM10 cukup lansat rambutan ni. Mangga, orang kata, orang tu kata tak ada rezeki kan. Jangan gerimis. Yang gerimis dataran Bandar Baru Ampang eh. Bandar Baru Ampang sana tu ni Bandar Baru Ampang ni depan ni, atas tu suka Sok Highway. Sok Highway Sok Highway Sok Highway nanti kita ambil keputusan. Kita ambil keputusan balik je lah kan. Balik mandi. Balik mandi rehat. Dari pagi tadi keluar beberapa tempat dah pergi hari ni. Pasar Raya yang pertama. Kedua, ke mana lagi pergi tadi? Ke TM. Ketiga ke Salah Zuhur, Kuliah Zuhur. Keempat pergi Komplek Muhibah. Dan kelima dataran ataupun Bandar Baru Ampang lah. Tu di buah-buahan. Tapi rezeki tak ada. Kita balik je lah kan. Kita tunggu program yang ke-6 ataupun ke-7 Kuliah Maghrib Masjid Bukit Indah. Kita jumpa di Kuliah Maghrib Masjid Bukit Indah Ampang.